pelajar yang sedang melakukan sesi warm up ya. Emas 9 perak dan 10 bronze. SMK Shikagi 11 emas 9 perak 2 emas 1 perak 2 bronze. SMK Chanwadu 1 emas 5 bronze. Tenang bronze. SKT Dash 5, 3 emas, 4 perak, 4 bronze. SKT Tawanda Pujapa, 3 emas, 1 perak. SKT Senawang 3, 3 bronze. SKT Dato' Adi. Diumumkan secara rasmi dari acara 5. Terima kasih.